Ini Makcik Kiah. Makcik Kiah jual goreng pisang secara kecil-kecilan. Yang ini pula suami Makcik Kiah, pesara kerajaan. Yang seorang ini pula anak Makcik Kiah, peminjam PTPTN. Bujang lagi tu. Apa agaknya yang Makcik Kiah dan keluarga dapat menerusi bantuan prihatin nasional ya? Keluarga Makcik Kiah akan dapat bayaran prihatin nasional sebanyak RM1,600. Tambah lagi dengan baki BSS sebanyak RM600. Bantuan pesara sebanyak RM500. Bantuan tunai e-hailing kerana suaminya membawa kereta sebanyak RM500. Dan bantuan orang bujang kerana anaknya juga bujang sebanyak RM800. Kalau suami Makcik Kiah berkhidmat dengan rela pula tu, dia juga akan dapat RM200 sebulan sehingga wabaknya berakhir. Sewa PPR selama 6 bulan sebanyak RM744. Penjimatan penangguhan pinjaman kenderaan selama 6 bulan sebanyak RM1,800. Penjimatan bayaran bil elektrik selama 6 bulan sebanyak RM120. Anak Makcik Kiah juga akan dapat pinjaman penjimatan daripada penangguhan bayaran balik PTPTN selama 6 bulan sebanyak RM1,200. Kalau Makcik Kiah ada buat pinjaman kredit mikro pula dengan bayaran balik pinjaman sebanyak RM100 sebulan, Makcik Kiah akan dapat pinjimatan sebanyak RM600. Keseluruhan pinjimatan ialah sebanyak RM4,464. Jadi keseluruhan nilai manfaat yang akan diterima oleh keluarga Makcik Kiah ni termasuklah pemberian tunai dan pinjimatan ialah sebanyak RM8,664. Jadi Makcik Kiah pun agak bolehlah tersenyum sikit dengan kiraan yang saya buat ini. Mari kita bersatu bersama-sama memutuskan rantaian COVID-19 ini.